de la Marina. Okay, siapa dos dua? Ambil, bom keluar dulu. Dia lawan. Sorry. Okay, saya apa? 4-0. Ini 032. Bagi semua kat saya. Okey. Okey, pertama ada masalah ke? Tak ada. Okey. Berapa nombor tu? Okay. Ini simpan. Kanan mana? Kanan kiri. Kiri. 79 Station C tau. Okay. Di sana tu tau. Okay. Station mana? Okay, boleh. Sana pak. Okey. Hai, ni bukan saya. Okey, saya takut. Okey. Okey. Selanjutnya. Okey, thank you. Okay, terima kasih tu. Boleh bawa makanan. Borang tu. Okey. Terima kasih, boleh simpan.